Nama saya Jolo. Ha, ya. Saya terkenal kerana no one can touch me. Oh, no one can touch you. Pengalaman kerja saya baru 16 tahun dekat IPF. Sekarang ni di KLP Alutta as a professor lah. Professor. Kenal kemarin di Korea USA dan lebih. Makan ke mana apa? Nasi goreng USA. Ah, nasi goreng USA. Ha. Dan kopi. Dah hobi apa ni? Melarikan diri daripada wine lagi ya. Melarikan diri daripada orang mencari. Saya nak tahulah. Jolo ni awak ya. Adakah awak membuat caruman? KDSP. Ada buat caruman tak? Sebagai pada syarikat cuma ambil allowance pengarah je tu tak lain pun BPF lah. Ada tak buat caruman untuk pekerja? Pekerja ada. Ada? Ada. Okey, pemeriksa.